Hari ini kita akan buat aktiviti kelas nama je Gamification Equine Facilities. Okey, inilah yang diterapkan untuk pembelajaran abad 21 pada awak sambil belajar dalam kelas. Awak perlu faham semangat teamwork, awak perlu faham tentang kepimpinan, leadership. Untuk setiap task yang diberikan ini, jawapan penyelesaian dia mudah sahaja. Di mana awak semua perlu bekerjasama dengan ahli kumpulan awak, awak perlu memberi effort yang sama rata dengan ahli kumpulan awak, awak perlu jatuh bangun bersama dengan ahli kumpulan awak, awak perlu bersusah payah bersama ahli kumpulan awak untuk selesaikan task tersebut. Walaupun task itu susah, pasti berjaya diselesaikan jika awak bekerja dalam kumpulan. Itu keyword dia, kan? Keyword dia senang je. Awak bekerja dalam kumpulan, awak akan berjaya selesaikan task tersebut. Okey? Jadi, checkpoint yang pertama adalah checkpoint yang penting. Di mana awak semua saya akan lepaskan ke sana, akan masuk ke dalam grup masing-masing dan awak diperintahkan mencari batu. Dekat checkpoint yang pertama ada 15. Betul? Ada 15 kotak. Bermakna saya nak awak cari 14 biji batu. Okey, bila saya start sahaja 20 minit, awak semua pandai-pandailah bergerak. Bergerak untuk cari batu dan letak dekat awak punya tempat. Thank you.
Boleh, di kawan tak pandang ni. Kanan kiri, kanan kiri. Kanan kiri. Wait, what is the point?